Saudara, 31 buah rumah di Perlis rosak susulan angin kencang dan hujan lebat yang melanda antara 5.30 minit petang hingga 9.30 minit malam. 11 kampung terjejas dikenal pasti di Arau dan Kangar. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis (MAIPS), Muhammad Nazim Muhammad Nur memaklumkan pihaknya telah turun ke lokasi terlibat dan kini sedang menyelaras serta mengemaskini anggaran sebenar kerosakan berdasarkan laporan dan tinjauan ke setiap rumah terkesan. MAIPS turut menyeru penduduk terlibat yang belum membuat laporan polis agar segera berbuat demikian bagi memudahkan penyaluran bantuan. Pada 23 April lalu, 23 buah rumah di 15 kampung terkesan akibat ribut.